Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sidang Dewan yang dihormati, selamat bertemu dalam persidangan kita bagi sesi kali ini. Persidangan kita akan dimulakan sekarang. Jadi izinkan saya untuk mempersilakan dan memperkenalkan ahli-ahli yang berhormat yang akan menyampaikan hujah-hujah serta bidasan pada persidangan kali ini. Jadi kita lihat dari barisan pihak kerajaan dari IPG Kampus Batu Lintang diwakili oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Shah Mizan bin Saldadin, Yang Berhormat Nur Syafiqah binti Saidin, Menteri Kedua, Yang Berhormat Nur Farihah binti Ahmad Putra, Menteri Ketiga. Jadi dari barisan pihak pembangkang dari IPG Tun Abdul Razak diwakili oleh Yang Berhormat Nur Akhirah binti Hibatullah yang merupakan ketua pembangkang. Yang kedua, Yang Berhormat Dorina Anak Abu, pembangkang kedua. Dan Yang Berhormat Nurul Nasuha binti Mansur yang merupakan pembangkang ketiga. Seterusnya, dengan penuh takzimnya diperkenalkan panel juri pertama iaitu Encik John Anak Brody dan panel juri kedua Puan Selina. Jadi, sidang Dewan yang dihormati, usul yang akan dibahaskan pada sesi kali ini ialah komunikasi menggunakan bahasa ibunda lebih baik di bilik darjah. Adalah diharapkan agar ahli-ahli yang berhormat akan menumpukan hujah dan bidasan kepada usul-usul tersebut. Sidang Dewan yang dihormati, kita mulakan tirai perbahasan pada hari ini. Dengan ini, saya mempersilakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Shah Mizan bin Saldadin tampil untuk mengemukakan usul perbahasan dengan menyampaikan definisi dan membahaskan isu tersebut bagi pihak kerajaan. Dipersilakan Yang Amat Berhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani kepada semua. Terima kasih yang dipertua Dewan, rakan-rakan kerajaan yang juga rakan pembangkang. Pertama sekali kita akan lihat definisi untuk bahasa ibunda. Bahasa ibunda merujuk kepada bahasa pertama yang dipelajari oleh seseorang bermula dari saat dia dilahirkan sehingga dia pandai berkata-kata. Maksudnya di sini bahasa ibunda ini merupakan bahasa yang dipelajari oleh kanak-kanak daripada pengasuh ataupun ibu bapa yang digunakan dalam bahasa komunikasi seharian mereka. Terdapat pelbagai bahasa ibunda yang boleh dikenal pasti di negara kita khususnya, yaitu seperti bahasa Melayu, dan bahasa Melayu ini terbagi pula kepada beberapa pecahan seperti bahasa Melayu di mengikut dialek di Kelantan, Terengganu, Kaedah, Kedah, Perak, Pulau Pinang, Negeri Sembilan, Johor, dan juga bahasa-bahasa di Sarawak dan Sabah. Pelbagai idea dan pendapat yang disampaikan oleh pengkaji bahasa mengenai bahasa ibunda ini, dan kami bersetuju dengan pernyataan bahawa bahasa ibunda itu merupakan bahasa yang baik dalam PDP murid, pembelajaran murid. Kerana kita lihat dari segi pemahaman murid itu sendiri. Kalau murid itu guru mengajar dalam bahasa ibunda, murid itu lebih faham. Suasana ini dapat dilihat di kawasan contohnya di negeri Sarawak. Negeri Sarawak merupakan satu negeri yang kaya dengan kaum dan juga bahasa, misalnya bahasa Iban. Jadi penggunaan bahasa ibunda ini akan memudahkan guru untuk mengajar golongan ataupun murid-murid Iban, kerana bahasa ibunda akan menjadikan mereka lebih memahami konteks dan isi pembelajaran itu. Contohnya, perkataan-perkataan dalam bahasa Iban ini mempunyai persamaan dengan bahasa Melayu. Jadi lebih mudah untuk guru bahasa Melayu itu mengajar murid Iban, kerana murid Iban ini mereka tidak didedahkan, contohnya di kawasan pedalaman, mereka tidak didedahkan dengan bahasa Melayu. Jadi penggunaan bahasa ibunda ini akan lebih memberikan mereka pemahaman yang lebih jelas, contohnya dalam perkataan meri dalam bahasa Iban. Tapi kalau dalam bahasa Melayu, beri. Kalau bahasa makan dalam bahasa Iban, makai, dan bahasa Melayu pula makan. Jadi kerana bahasa Iban dan bahasa Melayu daripada rumpun bahasa yang sama, jadi ini akan memudahkan murid itu lebih memahami. Mengikut kajian daripada kebudayaan bangsa-bangsa bersatu UNESCO, secara prinsipnya mereka menggalakkan pihak sekolah mengajar dalam bahasa ibunda, terutamanya bagi murid di peringkat sekolah rendah.
dan merujuk kepada penyata Razak 1956 dan Ordinari Pelajaran 1957 tercatat bahwa dalam sistem pendidikan Indonesia terbentuk satu sistem yang dikenal sebagai sistem pendidikan kebangsaan dengan matlamat akhir ialah bahasa ibunda ini merupakan bahasa yang perlu diberi penekanan lah, contohnya dalam bahasa Melayu yang mengikut dialek tadi yang saya katakan tadi, sebab negeri-negeri di Malaysia ini punya dialek tersendiri, jadi akan lebih memudahkan pembelajaran itu dijalankan oleh guru karena guru dapat menerangkan perkataan-perkataan itu ke menterjemah perkataan itu ke dalam bahasa Melayu contohnya ayam dan perkara ini juga dikatakan sedemikian kerana walaupun terdapat segelintir pengkaji mengatakan bahwa kalau diajar dalam bahasa kedua atau bahasa yang berbeza, contohnya guru itu ingin mengajar bahasa Melayu dan juga ingin mengajar bahasa ibunda tersebut akan terjadinya kekeliruan, tapi sebenarnya perkara ini boleh dielakkan dengan guru itu perlu memberi latihan kepada murid itu untuk membezakan perkataan dalam bahasa ibunda dengan perkataan bahasa lain. Jadi mereka kesilapan mereka untuk membuat kesalahan untuk perkataan itu akan lebih kuranglah sebab mereka boleh membezakan bahwa ini dalam bahasa Iban, ini dalam bahasa lain. Sebab mereka boleh membezakan perkataan tersebut. Jadi tidak semestinya dalam aspek pendidikan saja penggunaan bahasa ibunda ini sangat penting agar ia tidak lupus. Tidak pupus di telah zaman kerana kita tahu zaman sekarang ni zaman yang penuh kecanggihan dan kita dapat mempelajari satu bahasa yang bukan bahasa kita, contohnya bahasa Inggeris dan bahasa-bahasa luar, dan kita dapat tengok lihat sekarang ni kesan daripada faktor-faktor sosial contohnya macam bahasa Korea semua itu. Jadi jika bahasa ibunda ini tidak dititik beratkan, tidak dipertahankan oleh penutur bahasa itu sendiri, jadi perkara ini akan menjadi satu yang akan dilupakan kerana mereka sudah terpengaruh dengan bahasa-bahasa dari luar. Jadi saya bersetuju dengan pernyataan. Bagi pihak Dewan, saya mengucapkan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri atas hujah yang dikemukakan. Seterusnya dipersilakan pula Yang Berhormat Nur Atira Binti Ibatullah selaku Ketua Pembangkang untuk menyampaikan hujah serta membahaskan isu tadi bagi pihak pembangkang. Dipersilakan. Okay, terima kasih Yang Dipertuan Dewan. Jadi Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Saya ucapkan kepada Yang Dipertuan Dewan, pihak kerajaan dan juga rakan pembangkang. Memulakan rentak pembangkangan di meja pembangkang, kami menolak usul yang diketengahkan oleh meja kerajaan iaitu kami mempercayai bahawa penggunaan bahasa ibunda tidak baik di dalam bilik darjah. Hal ini dikatakan demikian kerana penggunaan bahasa ibunda iaitu bahasa Melayu secara 100% di dalam bilik darjah akan menyebabkan kekeliruan dan juga murid kurang faham mengenai isi pelajaran yang disampaikan oleh guru. Hal ini terjadi demikian kerana tidak semua murid mempunyai kemahiran untuk bertutur sepenuhnya dalam bahasa ibunda iaitu bahasa Melayu. Jadi isu di sini akan mula timbul apabila terdapat beberapa frasa yang digunakan dalam pembelajaran tidak difahami oleh murid-murid. Contohnya ketika PTP, murid tidak mengetahui maksud frasa budaya. Jadi pada mulanya memang guru akan menerangkan maksud frasa budaya dengan menggunakan bahasa ibunda iaitu bahasa Melayu. Tetapi mungkin ada murid yang tidak memahami maksud budaya kalau diterangkan dalam bahasa Melayu. Macam tidak sangat memahamilah perkara yang disampaikan oleh guru. Jadi guru juga perlu menggunakan bahasa native untuk menerangkan perkara maksud budaya tersebut. Contohlah kalau murid itu bahasa natifnya bahasa Iban, guru boleh menggunakan bahasa Iban. Kalau terdapat kanak-kanak yang pada masa kini lebih memahami bahasa Inggeris, mungkin guru boleh terangkan serba sedikit dengan menggunakan bahasa Inggeris untuk meningkatkan kefahaman mereka. Jadi itu saja daripada saya, mohon untuk terus berikan. Baiklah, terima kasih kepada Yang Berhormat Ketua Pembangkang atas hujah yang dikemukakan tadi.
Sidang Dewan yang dihormati, berbahasa dalam persidangan Parlimen sisi ini diteruskan lagi. Dengan ini saya mempersilakan Yang Berhormat Dr. Syafiqah binti Saidin, Menteri Kedua Kerajaan untuk mengemukakan bidasan dan hujah-hujah beliau. Jadi dipersilakan Yang Berhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Malaysia Madani buat semua. Terima kasih Yang Dipertua Dewan, rakan-rakan kerajaan, pembangkang, seterusnya sidang dewan sekalian. Jadi pendirian kami masih sama. Maka dengan ini kami yakin dan percaya penggunaan bahasa ibunda lebih baik di bilik darjah. Maka hujah seterusnya daripada pihak kami ialah murid lebih mudah memahami isi pelajaran di dalam bilik darjah. Okay, kita lihat dahulu. Bahasa adalah sesuatu yang dekat dengan budaya. Jika kita bercakap dalam bahasa ibunda, kita akan lebih mudah untuk mencernakan ilmu. Jadi ilmu itu tersimpan di dalam minda dan satu-satunya cara untuk menterjemahkannya dalam bentuk yang orang lain mampu faham adalah dengan bahasa yang kita sudah terbiasa dan luas kuasa katanya. Jadi mari kita lihat pula kepada kepentingan bahasa ibunda dalam proses pengajaran dan pembelajaran ialah sebagai kaedah untuk meningkatkan kualiti pendidikan dengan membina pengetahuan pelajar serta pengajar. Hal ini dikatakan demikian kerana pengajaran dalam bahasa ibunda amat penting bagi pendidikan awal kanak-kanak dan seharusnya diperluaskan kepada peringkat pendidikan yang lebih tinggi. Kecemerlangan menggunakan bahasa ibunda sebagai bahasa pengantar telah pun mendapat pengiktirafan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dan merupakan kelaziman yang patut diamalkan oleh dunia sejagat. Maka mata pelajaran ilmu termasuklah sains dan matematik hanya akan disampaikan secara berkesan melalui penggunaan bahasa ibunda. Kita melihat laporan pakar-pakar pendidikan luar negara dan UNESCO menunjukkan bahawa perubahan bahasa pengantar dalam keadaan kanak-kanak masih belum menguasai bahasa ibunda akan memburukkan lagi prestasi pelajaran mereka. Kita boleh lihat juga selain itu, melalui penggunaan bahasa ibunda dalam proses pengajaran dan pembelajaran dapat meningkatkan komunikasi sesama kaum dan seterusnya secara tidak langsung dapat merapatkan hubungan kekeluargaan dan kejiranan. Hal ini berlaku disebabkan mereka sering berkomunikasi sesama mereka dengan menggunakan bahasa ibunda. Bahasa yang dapat difahami oleh mereka. Bahasa ibunda juga tidak akan lapuk ditelan zaman jika bahasa ibunda kerap digunakan oleh generasi muda pada zaman kini, khususnya murid-murid di sekolah. Jadi penggunaan bahasa ibunda oleh kanak-kanak ataupun pelajar di sekolah amat penting kerana mereka bertanggungjawab dalam meneruskan bahasa tradisi nenek moyang mereka kepada generasi-generasi seterusnya agar tidak terus dilupakan. Jadi saya pada barisan kerajaan dengan ini tetap menyokong hujah saya sebentar tadi. Sekian, terima kasih. Baiklah, terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Nur Syafiqah binti Saidin. Jadi isu perbahasan yang semakin hangat dibahaskan kini diteruskan lagi. Dengan ini saya mempersilakan Yang Berhormat Dr. Ina Anak Abu, pembangkang kedua bagi pihak kerajaan, pembangkang maafkan saya, untuk mengemukakan bidasan dan hujah-hujahnya. Dipersilakan Yang Berhormat. Terima kasih Yang Ketua, Barisan Kabinet dan rakan-rakan ahli-ahli yang berhormat sekalian. Baiklah, salam sejahtera saya ucapkan kepada semua ahli-ahli kabinet. Memetik kajian saya selaku pembangkang yang kedua, ingin mengutarakan hujah kami daripada barisan pembangkang iaitu penggunaan bahasa ibunda akan menyebabkan wujudnya isu perkauman dalam kalangan murid sekelas. Memetik kajian iaitu daripada Muhammad Haras Abdullah yang bertajukkan penguasaan bahasa ibunda di sekolah rendah SK Salib pada tahun 2007. Murid sekolah rendah yang bertutur dalam bahasa ibunda seperti bahasa Melayu, bahasa Iban, Mandarin dan sebagainya akan menimbulkan perasaan berpuak-puak kerana dalam sesebuah kelas tersebut terdapat murid yang terdiri daripada pelbagai kaum. Jadi bahasa ibunda itu merupakan bahasa pertama yang dipelajari oleh seseorang kanak-kanak. Jadi tidak semestinya tetap bahasa ibunda tersebut adalah bahasa Melayu. Jadi memang semua murid dalam satu kelas itu merupakan
terdiri daripada kaum yang pelbagai. Jadi akan timbulnya rasa puak-puak tersebut jika mereka menggunakan bahasa ibunda sebagai medan komunikasi antara semua sendiri. Okay. Sebagai contohnya, murid yang terdiri daripada kaum Cina akan bertutur dengan rakan yang sebangsa menggunakan bahasa ibunda mereka, iaitu bahasa Mandarin. Dan jika rakan kelas yang terdiri daripada kaum lain yang mendengar perbualan mereka tersebut, rakan tersebut akan berasa bahawa rakan yang berbahasa Cina tersebut hanya ingin bergaul dengan rakannya yang sebangsa dengannya saja. Jadi kesan daripada tindakan ini, timbullah sikap puak-puak dalam kalangan murid apabila menggunakan bahasa ibunda untuk berkomunikasi. Jadi hujah kedua saya sebagai barisan pembangkang ialah penggunaan bahasa ibunda dalam bilik darjah akan menyebabkan komunikasi yang tidak berkesan. Hal ini dikatakan demikian kerana dalam satu kelas, tidak semua murid yang terdiri daripada suku kaum etnik yang sama. Oleh itu, bahasa ibunda setiap murid adalah lain. Ada murid yang boleh bahasa ibunda adalah bahasa Melayu, dan ada juga yang bahasa Cina, bahasa Iban dan sebagainya. Jadi apabila murid berkomunikasi menggunakan bahasa ibunda masing-masing, maka murid yang terdiri daripada pelbagai kaum tersebut akan menerima mesej yang berbeza daripada apa yang hendak disampaikan oleh rakan mereka, sehingga menyebabkan murid salah tafsir tentang perkara yang ingin disampaikan oleh rakan mereka tersebut. Sebagai contohlah, bahasa Melayu dan bahasa Iban perkataannya hampir sama tetapi mengandungi maksud yang berbeza. Contohnya dalam bahasa Melayu, perkataan lagi, jika dalam contohlah katakan kalau murid tersebut membuat tugasan berkumpulan dan murid yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa ibunda mereka untuk berkomunikasi. Okey, contoh lagi, apakah idea yang maka saya lagi bagi idea, dan murid yang berbangsa Iban akan salah tafsir tentang kata-kata rakan mereka tersebut dan akan menganggap sebentar nanti memberi idea, bukannya memberi idea atau pendapat pada masalah tersebut. Maksudnya perkataan lagi dalam bahasa Iban tersebut merupakan nanti, bukannya sekarang. Walhal murid yang berbangsa Melayu tersebut tu tadi, dia ingin menerima idea on the spot. Jadi oleh itu saya selaku sebagai barisan pembangkang akan terus memegang pernyataan penggunaan bahasa ibunda untuk berkomunikasi dalam kalangan murid adalah lebih baik di bilik saja. Sekian, terima kasih. Baiklah, terima kasih yang berhormat Dorina Anak Abu. Sidang Dewan yang dihormati sekalian, Dewan pada sesi kali ini akan lebih bergema lagi dengan bidasan daripada kedua-dua belah pihak. Dengan ini saya mempersilakan Menteri Ketiga Kerajaan Nur Farihah Ahmad Putra yang merupakan menteri terakhir untuk mengemukakan bidasan-bidasan seterusnya memperkukuhkan lagi kes yang dibawa oleh pihak kerajaan. Dipersilakan yang berhormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam Malaysia Madani untuk semua. Terima kasih yang dipertua Dewan, rakan-rakan kerajaan, pembangkang seluruhnya, sidang Dewan sekalian. Baiklah, memegang mandat selaku Menteri Ketiga, Menteri Terakhir di meja kerajaan, usul tetap sama, iaitu penggunaan bahasa ibunda adalah lebih baik di dalam bilik darjah. Maka pegangan kami di pihak kerajaan masih sama, maka kami yakin dan percaya bahawa penggunaan bahasa ibunda ini adalah lebih baik di dalam bilik darjah. Semua itu izinkan saya membidas hujah-hujah yang telah dikemukakan oleh pihak pembangkang. Pertama, Ketua Pembangkang menyatakan bahawa keadaan tidak baik itu adalah apabila wujudnya kekeliruan antara murid, apabila tidak semua murid faham bahasa ibunda. Hal ini bertentangan dengan pegangan kami pihak kerajaan. Kami katakan keadaan penggunaan bahasa ibunda itu bukanlah 100% dalam bilik darjah, tetapi hanya sekadar sebagai bahasa sampingan di dalam bilik darjah tersebut untuk mengukuhkan lagi pemahaman murid di dalam bilik darjah. Yang kedua, masalah di pihak pembangkang adalah mereka berlaku kekeliruan tentang definisi bahasa natif dengan bahasa ibunda. Sebab Ketua Pembangkang katakan bahawa bahasa natif pelajar itu tidak sama. Ya, saya faham bahasa natif pelajar itu tidak sama. Tapi apa yang perlu difahami oleh pihak pembangkang adalah bahasa natif itu adalah sama dengan
bahasa ibunda. Jadi cadangan yang dikemukakan oleh pihak pembangkang sebentar tadi wajar ditolak kerana berlaku kekeliruan di meja pembangkang apabila mereka tidak memahami makna sebenar bahasa natif dan juga bahasa ibunda sehingga merujuk Kamus Dewan edisi keempat. Yang ketiga, mereka kata wujudnya isu perkauman apabila kita menggunakan bahasa ibunda. Jika kita lihat di Malaysia, kita hidup dalam keadaan kepelbagaian budaya. Yang mana kepelbagaian budaya ini juga membawa kepada kepelbagaian bahasa yang dituturkan. Jadi kalau kita katakan bahawa bahasa ibunda inilah yang menyebabkan wujudnya isu perkauman, maka kita boleh katakan bahasa ibunda akan mewujudkan isu perkauman di Malaysia. Kerana di Malaysia juga kita mempunyai pelbagai bangsa yang menuturkan bahasa yang berbeza. Tapi selama ini kita tidak pernah pun melihat isu-isu perkauman itu wujud disebabkan kita bertutur menggunakan bahasa yang berbeza. Yang terakhir, mereka katakan bahawa kita tidak sepatutnya menggunakan bahasa ibunda di dalam bilik darjah kerana akan wujudnya komunikasi tidak berkesan antara murid dengan murid ataupun murid dengan guru. Tapi kami di meja kerajaan tetap yakin dan percaya bahawa komunikasi akan lebih berkesan jika kita menggunakan bahasa ibunda di dalam bilik darjah, khususnya untuk meningkatkan kualiti atau pemahaman seorang murid itu terhadap PDP. Seperti yang kami katakan sebentar tadi, kita bukanlah 100% menggunakan bahasa ibunda dalam bilik darjah apabila kami menunjukkan keadaan lebih baik itu, kerana kami yakin dan percaya bahasa ibunda itu hanya digunakan sebagai bahasa sampingan dan juga itulah yang akan mewujudkan keadaan lebih baik di dalam bilik darjah. Dan jika mereka katakan bahawa komunikasi tidak berkesan wujud apabila kita menggunakan bahasa ibunda dalam bilik darjah, jadi nyatakan kepada kami apakah bahasa yang lebih baik untuk kita gunakan di dalam bilik darjah untuk mewujudkan keadaan bilik darjah yang lebih baik. Kerana kita perlu faham bahasa Melayu juga adalah bahasa ibunda kita di Malaysia. Tidak kalaulah mereka katakan murid tak faham bahasa Melayu itu adalah satu yang sangat mustahil kerana bahasa Melayu adalah bahasa rasmi kita di Malaysia. Jadi saya fikir tidak wujud pun isu komunikasi tidak berkesan apabila kita menggunakan bahasa ibunda di dalam bilik darjah. Maka mohon izin Tuan Yang Dipertua, mohon untuk terus mencadang. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat Nur Fariha binti Ahmad Putra. Perbahasan diteruskan lagi dengan memperkenalkan Yang Berhormat pembangkang ketiga bagi pihak pembangkang tampil untuk mengemukakan bidasan-bidasan dan seterusnya memperkukuhkan lagi kes yang dibawa oleh pihak pembangkang. Dipersilakan Yang Berhormat Nurul Nasla binti Mansur. Baiklah, terima kasih Yang Dipertua dan salam sejahtera kepada ahli-ahli kabinet. Bertindak selaku pembangkang ketiga pada hari ini, saya tidak bersetuju dengan usul kerajaan iaitu berkenaan kekeliruan definisi kerana menurut kami bahasa ibunda ialah bahasa yang dipelajari oleh kanak-kanak semasa dari kecil. Maksudnya bagaimana kalau dia bukan orang Melayu, dia bukan orang tempatan, jadi mestilah dia bahasa Melayunya agak kurang. Atau ada juga yang contohnya orang asli, bahasa Melayu mereka agak kurang menguasai lah. Yes. Jadi kami tetap akan mempertahankan bijak kami mengenai isu-isu yang kami usulkan. Jadi oleh itu kami dari barisan pembangkang akan terus membangkang bahawa pernyataan komunikasi menggunakan bahasa ibunda dalam bilik darjah adalah tidak baik. Terima kasih Yang Berhormat. Sidang Dewan yang dihormati, demikianlah tadi kita melihat dan mendengar hujah-hujah serta bidasan daripada ahli-ahli yang berhormat, pihak kerajaan dan pihak pembangkang. Ahli-ahli yang berhormat, sidang Dewan yang dimuliakan, dengan hujah-hujah itu tadi, maka berakhirlah persidangan Dewan kita pada kali ini. Sehingga bertemu semula pada sidang Dewan yang akan datang. Dengan ini, saya mengucapkan terima kasih dan syabas kepada ahli-ahli yang berhormat serta seluruh sidang Dewan yang telah bersama-sama menjaga keharmonian Dewan ini. Saya, selaku yang arif Tuan Yang Dipertua Dewan,
Dengan ini menangguhkan persidangan Dewan pada kali ini. Sekian, wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.